Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'da Sedara-sedari yang dikasihi sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita banyak bersyukur kepada Allah SWT Pagi hari 30 bulan Jamadil Akhir tahun 1445 Hijrah bersama dengan 12 bulan Januari 2024 2567 kita ada lagi 2 bulan untuk menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak tahun 1445 Hijrah pagi hari ini kita baca di dalam kitab ataupun di dalam hadis-hadis pilihan nama dia Sadasun Fahfazha saya terjemuh per, Tiga perkara Ingatlah dan hafazlah Hadis yang ke-19 hari ini Tajuknya Aku pernah melarang Dan aku menyuruh kamu Tiga perkara An Ibn Buraidah An Abihi radhiyallahu anhuma Qal Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nahaitukum an thalathin وأنا آمركم بهن نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإن في زيارتها تذكرة تذكرة ونهيتكم عن الأشربة أن تشربوا إلا في ظروف الأدم فاشربوا في كل وعاء غير أن لا تشربوا مسكراً وَنَهَيْتُكُمْ عَن لُحُومِ الْأَضَاحِي أَنْ تَأْكُلُوهَا بَعْدَ ثَلَاثٍ فَكُلُوا وَاسْتَمْتِعُوا بِهَا فِي أَسْفَارِكُمْ. Hadis dikeluarkan oleh Abu Daud 3998 Maksudnya dari Ibnu Buraidah dari bapaknya radhiyallahu anhuma berkata. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut katanya, aku pernah melarai kamu tiga perkara. Sekarang aku menyuruh kamu melakukan tiga perkara tersebut. Maknanya dulu, besok lari. Tapi learning tak lari dah. Boleh dah. Tapi adalah syarat-syarat tertentu. Yang pertama, iaitu, aku pernah melarai kamu ziarah kubur. Sebab apa tu? Kalau kita buat soalan, dulu Nabi lari ziarah kubur. Tapi learning, learning maksudnya, Tekoh Nabi duk hidup lagi. Nabi sebut. Ziarahlah kubur. Sebab apa? Sebab lari pada zaman itu tu. Orang masih lagi duk membesar-besar mengagung-agungkan kubur. Duk gimitok dengan orang mati. Pergi kecek. Pergi wak go tu, wak go ni. Nabi lari. Tapi orang Islam sudah pun kuat ime dah. Nabi pun sebut. Sekarang ini ziarah, ziarahlah kubur. Kerana dalam ziarah kubur itu adanya peringatan iaitu ingat akan kematian dan akhirat. Ha tengok. Hukum yang berubah kan? Okay. Dulu dengan baru. Ni di zaman Nabi lagi. Nabi royak. Dulu dia lari tapi nanti dia tak lari dah. Bahkan kita pada hari ini pun sampai ke hari kiamat digalakkan ziarah kubur tapi jangan dok buat tiga tu tiga ni atas kubur. Dia ziarah saja. Lepas tu lah cara-cara adab ziarah kubur. Gapo kita nak diizinkan kepada kita boleh baca ke, doa ke gapo-gapo gap tu kan ni. Hak pasai hak diizinkan. Lepas tu kita kena tahu juga gapo yang tidak diizinkan oleh ugamu. pesan pasai atas kubur itulah. Ha ni orang Islam sepatut tahu dan guru-guru, orang-orang ngajar perlu juga bui penerengi katanya hak mana betul, hak mana salah yang ada di dalam agama. Hak khilaf ulama tu pendapat ulama, hak tu nampak lagu tu, hak ni nampak lagu ni. Siapa nak pergi ikut mana? Pergi lagi. Duduk di masing-masing. Tapi ambillah ajaran Nabi 100%. Nabi ziarah kubur tak? Oh, ziarah sokmu. Nabi ziarah sokmu. Nabi ziarah tengah-tengah malam. Bukan arti tengah hari Nabi tak ziarah kubur. Tapi malam-malam. Ketika Nabi bangun semaya tahajud, dia jalan congok-congok congok-congok congok, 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 congok sore pergi kubur. Kena kita kan berdiri belu -gumur. Bukan berdiri belu dak rambut-rambut atas kepala beru. Bukan naik ni. Dah kita takut. Pukul tiga malam lagi duk cokoh atas kubur. Duk doa kau orang mati. Oh, siapa nak? No? Takut. Sebab kita ada tengok royah tu. Heret kaki orang masuk dalam kubur. Kan begitulah. Yang kedua, aku pernah melarai kamu dari minuman Nabi Nabi iaitu minuman yang dibuat dari buah-buah yang memabukkan. Ani, Nabi lari pada zaman dulu. Maknanya, ambil buah-buah supongan, wah buah zabik angun ya mari duk perang jadi lama nak u jadi pelian sahabat lepas tu orang ori arak zaman jahiliyah dulu ya tak makan lagi Enam angun hok sot-sot tapi ya dong u jadi lama kho lama kho kho masa ya. kho sedap. pasal mabuk-mabuk nak bilang ya tak boleh tak boleh tak boleh nak makan boleh hok sot-sot main-main nah, tu lah dalam bentuk tertentu kecuali bentuk yang dibuat dari kulit. Ini wallah alam, saya tengok dalam dalam terjemuh lagu tu. Sekarang ini minumlah nabiz yang dibuat dari apa pun tetapi jangan minum minum yang memabukkan. Ha tu. Saya bisa mudah-mudah ni. -mudah, dalam ketong. Dalam ketong dengan sebab dia pada asalnya benda ni benda mula jadi ubat. Tapi dia ambil daun ketong, dia pergi rebuh. Buh Coca-Cola, buh Coca ubat batuk, buh gotu, buh gani. Mabuk selalu. Pak kalau kita tanya daun ketong, boleh tak dalam Islam? Kalau kita pergi guna kena dengan cara dia, tak apa. Tapi pergi guna tak kena dengan cara, mabuk, kaya. Haram. Supo dengan anggun sat ni. Kalau lah kita makan air dia sop-sop. tidak mabuk. Bahkan boleh menyegarkan tubuh badai kita. Alhamdulillah. Tapi, duduk pergi, perih, duduk pergi, letak jadi lama, nak pergi buih, nak pergi apa, makan apa mabuk. Mutarak kepada tubuh badai. Lepas tu benda, semua benda-benda yang mabuk adalah haram yang belakang. Itu nah, gitulah. Nah, yang ketiga, aku pernah melarik kamu menyimpan daging-daging kurban untuk kamu makan setelah tiga hari. Ia ya, pada awal ni. Pada awal Islam dulu, Nabi dia suruh beri pok, dia jadi lalu dah. Daging gerbel. Makan dalam masa, tiga hari gerbel tu, pakat makan, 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 makan. Ni pada awalnya. Tapi bawa belakang sekarang ini simpanlah daging kurba dan makanlah. serta nikmatilah daging-daging itu dalam perjalanan kamu. Mencampin kena makan habis. Kadang-kadang setengah-setengah orang dia gerbel ataupun daging gerbel orang wui kepada dia. Tak kira lah yang nak makan dalam masa tiga hari habis lalu. Taruh pun tak apa. Nak wui kepada orang buka posa misal katanya. Kita ada daging banyak. Kita wui kepada orang yang tertentu. Orang itu ambil gitak. Ambil orang yang kesejik tak apa. Gitak dalam tu jeng. Dalam tu sejuk lama boleh guna dan sebagainya. Ikut. Nak makan setahun pun boleh. Ini nak ayat katanya di zaman Nabi tu, benda ni biasa berlaku. Yang dalam hidup Nabi sendiri. Dulu lagu tu, bawa akhir-akhir -akhir, lagu ni. Begitulah juga. Kalau kita tengok dalam hukum-hukum setengah-setengah dah. Hukum ni ya kadang-kadang dia berubah mengikut keadaan tepat dan masa. Hak ni orang kaji siapa ke buat doktor. Nulis. Buat apa? Buat tesis. Nulis. Lepas tu dia kaji sungguh. Gapo hukum gapo katik, benda gapo katik. Hak pasal berubah keadaan dia. Ha ni kena capo belaka dengan dengan hukum fiqh usul fiqh. Ha tu ayat-ayat Quran, -ayat hadis yo ya, hipu mari. Bila kita pergi baca, pergi tengok pak, oh ya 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 hukum dalam Islam ni sungguh katanya ada lima perkara dah. Hukum wajib, sunat, makruh, hara, harus. Lima perkara tapi adanya setengah-setengah berubah keadaan dia mengikut masa dan tempat tertentu dan keadaan maknanya hitkan satanakan dia berubah hukum tapi bukan arti katanya bila berubah waktu tu so tu seluruh dunia berubah belaka dak dak dia kadang-kadang berubah tertentu pada tempat tu masa tu keadaan tu orang tu ha tu gitulah alhamdulillah ni tak ada nak kecek panjang tapi nak ayat katanya di zaman Nabi lagi berubah. Ha, saya misal mudah-mudahan. Di zaman tekah Quran ada tengah turun. Quran ada tengah turun. Orang tino pada awal-awal Islam dahulu, tok laki dia mati, dia kena beredah setahun. Tengok. Kena beredah setahun. Jadi tak boleh gimana? Kena beredah Jaga diri dia. Tak boleh duduk pergi atas, situ, sini, situ. Tak boleh. Kena sangguan diri. Tapi bawa ayat lepas pada tu, orang tino yang tak laki mati, dia kena beredah 4 bulan 10 hari. Arba'ata ashhurin wa ashra. Tengok. Lepas nak pakai hak mana? Hak dulu setahun. Hak ni. 4 bulan 10 hari. Ha ni lah orang-orang ngaji ulumul Quran. Ilmu-ilmu yang ada di dalam Quran, dia akan dapati oh ayat hak dulu tekoh turun dulu, hak ni tak turun lagi ni. Hak 4 bulan 10 hari tak ada lagi. Maka orang tino kena pakai hukum dulu setahun. Tapi apabila turun ayat baru pula. 4 bulan 10 hari. Maka hak dulu dikira katanya mokak Ha, tu. tapi dibaca lagi di dalam Quran. Nak menunjuk katanya, hak tu hak dulu boleh baca tapi hukum dia sudah pun dimansuh. Ha tu, di apa? Di di dihapus di hukum tapi masih lagi ada di dalam baca eh. Ha gitulah. dah. Masuk yang ke-20. Tajuk dia tiga perkara yang menjadi hak yang mesti ditunai kepada setiap muslim. Maknanya siti yang orang Islam semua kena buat. Iaitu apa? Hak kita selalu duduk dengar, nah, dengar sekali lagi. Yaitu nya hadis An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathatun kulluhum haqqun ala kulli muslim iyadatul marid wa shuhudul jinazati wa tashmitul aatis idha hamidallaha azza wa jal hadis dikeluarkan oleh Ahmad dalam musnadnya 9032 maksudnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiga perkara yang menjadi hak yang mesti ditunaikan oleh setiap muslim ha nah, ni kita ni lari tak lepas ni kena tiga, tiga perkara ni kalau boleh amallah dalam hidup kita nah, sebanyak mungkin. Iaitunya menziarahi orang sakit. Tahu katanya kawai guru kita, orang yang kita kena sakit, uzur, sama ada duduk di rumah dia ataupun duduk di rumah hospital, maka kita pergi. Ziarah orang sakit tak? Yang kedua, mengikuti pengurusnya janazah. Ha, nah, dalam bahasa bahasa hadis ni al-jinazah bacanya. Galiknya kita baca al-janazah, tak apalah. Nak ayat katanya pehe-pehe. Nah, mengikuti pengurusan jenazah. Ya sama ada kita pergi tekah ya mati baru-baru ataupun kita pergi tolong mandi, kita pergi semaya mayat, kita tolong usung. Ha tu. Tolong tolong siapa ke kubur, masuk siapa ke dalam kubur. Ambil mayat hawa turun tak Ha tu, tengok siapa saudara tu. Ba lepas ada tu, siap tani orang mati, ha pakat berdoa pula kepada si mati. Ha, lepas tu, kono ada, minta maaf dia. Ya? Nok ada ke apa? Talqin ko ka, tunggu kubur, ko adam. Ha tu. Tapi su. Anggap apa? Ha ha orang mati ya itunya. Su dia apabila tani, siap pakat sebab nabi sendiri pun royak. Oh, Hendaklah kamu berdoa kepada saudara kamu dengan sebab sekarang ni ataupun sebentar lagi dia akan ditanya fa innahu alana yusal kerana sekarang ni dia ditanya oleh mungkar dan nakir ha gitulah ni hak bagi setiap orang muslim ke atas muslim yang ketiga mengucap doa kepada orang bersing apabila dia memuji Allah azza wajalla orang ada bersing bila-bila tak? kena sebut kata alhamdulillah Jangan duk ceng dia. Yeah. Ceng duk dia. Yeah. Pasal apa nak dia kata, Ya Rahamukallah. Dah kita tak ada sebut Alhamdulillah. Ha, nah, ni sunuh ni, sudah pun, Wallahu alam lah, saya nak sebut katanya, hampir-hampir mati. Sebab apa? Orang berusaha, ceng. Kau duk hidung dia. Ya, tak ada kata Alhamdulillah. Sepatutnya kalau dia orang berasing itu kata Alhamdulillah, orang yang dengar tu sebutnya yarhamukallah kalau orang tino yarhamukillah orang tino ki orang jantan ka kalau misah katanya busaing orang ramah, ramah dalam masa tular belaka orang pakak sebut alhamdulillah yarhamkum yarhamkumullah hmm pakak doa belaka lepas tu orang hak berseing pula sebut pula yahdina wa yahdikumullah ataupun yahdina wa yuslihu balakum sebut kepada orang yang sebut, sebut alhamd apa ni yarhamukallah sat ni ni nak no, ayat katanya kita orang Islam ni tak no? pakak-pakak doa belaka walaupun bersing pun Allah pakak-pakak tolong doa minta we ya Allah taala rahmat we kebaikan kepada engkau dan sebagainya nah sebab tu... bersing bila-bila sebutlah alhamdulillah jangan duduk dia nah orang hok dengar yarhamkum ya apa ni alhamdulillah pun sebut yarhamukallah Begitulah. Nah, ada cerita so. Dalam di zaman Nabi, ya masa tu Nabi dak royak oh, dah katanya dalam semayan ni tak boleh kecek. Ha, no, ya dulu orang boleh kecek. Ha nah, Nino ayat katanya Dapun dia panggil cuang wela tekoh mula-mula dengan belakang-belakang dia plan-plan. Tekoh mula-mula orang -mula, semaya boleh lagi mabuk. Sat ni baru makin arak. Bila sampai waktu semaya, sok semua semua sahabat mari pak dia ala <tik> alah kaya. Allah. Nah, baca mabuk-mabuk lagi. -mabuk, okay. Lama-lama Nabi larang bila nak semaya jangan makan arak. Ha, bukan Nabi perhalakan arak dah, tapi nak ayat katanya kan patna manusia ni nak ubah sekali guh. Dia bukan mudah. Ubah sikit-sikit, sikit-sikit sikit-sikit. Nabi larang jangan makan arak dekat-dekat dengan anak semaya. Dan lepas semaya, ikut mung. Ha, gitu. Pada awal Islam juga, orang boleh kecek. Orang boleh kecek dalam semaya. Orang yang mari lewat-lewat, masuk mas, masuk semaya jemuk. Oh, dia tanya orang yang tengah semaya. Eh, hey, berapa rakaat dah? Dia tu kata tiga. Orang yang tengah semaya, tiga. Lepas tu orang yang mari lewat tu, dia boleh semaya potong dia panggil. Semuanya po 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 cukup tiga rakaat, prak dia masuk sekali jumaah oh, dengan Nabi. Ini pada awal Islam dulu. Bila lama Nabi royak dalam semaya tak boleh kecek, tak boleh paling, tak boleh buat benda-benda luar pada semaya. Ada seorang sahabat tu, dia mari. Dia tak tahu katanya Nabi long kamsang dia proi Katanya tak boleh, tak boleh kecek dalam semaya. Dia mari pak semaya Allahu akbar. Dia tanya, dia tanya orang, hey. "Eh, Berapa Orang duduk dia. Dia tengok. Apa omong? Aku tanya omong tak wayak. Dia tanya. Berapa rakaat Orang duduk dia. Orang duduk tengah semaya. Dia duduk kecek lagi. Bila dia duduk tengah-tengah semaya, ada orang beresing. Chang Dalam semaya. Ya rahmukallah. Dia sebut. Ha. Ah. Orang pakai tengok belakang dia. Ha, ah, tengok. Bila lepas pada semayah, Nabi tanya, siapa kecek sana? Dia mengaku selalu, kita Nabi. Nabi raya. Dalam semayah, tak boleh kita kecek dan kita tak boleh buat benda luar pada semayah. Kecuali zikir, baca air eh, dan sebagainya. Alhamdulillah. Sahabat tu yang raya katanya, tak ada orang atas dunia yang mengajar kepada aku, numnuan. Lepas tu, moleknya yang Nabi royak siapa aku tak ada berasa hati ketika Nabi tegur aku depan orang ramai ni nak no, ayat katanya Nabi ni dia pandai teknik dan cit witia ni walaupun benda tu depan orang ramai tapi Nabi dia kecek lemah lembut sehingga tak ada orang marah kepada Nabi sebab apa Nabi duk cer benda hak tak molek depan orang dak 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 tak ada ani nak no, ayat katanya nak keadaan yang ada pada awal-awal Islam Nabi dia proses manusia nak patana manusia ni sikit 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 alhamdulillah lama-lama manusia jadi gligo ha nah, tu daripada orang yang duduk dak patak tanuh, duduk dak boleh selup tapi dengan proses qira'ah sunnah qira'ah sunnah qira'ah sunnah orang jadi gligo sehingga menjadi khairul bariyah Nah, sebaik-baik manusia jalan di atas muka bumi. Tu iaitu nya para sahabat radhiyallahu anhum. Kita pun kena jadi macam tu. Nah, walaupun kita tidak semasa dengan Nabi, tapi kita ambil laksud. Witikan hak Nabi aja, maka ulama-ulama orang bijak tolong-tolong proses manusia nak jadi patna yang tonian. Wujud manusia yang geligo menurut ajaran Islam. InsyaAllah. Nah, eh, inilah dua hadis yang kita baca pada hari ini dan kita sambung pula minggu hadapan di hadis yang ke-21. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh>